Jicha tu ada beradik pada Jinji. Kalau salah saya. Kalau salah? Salah salah. Mana ni? Tak lepas. Dia dah tadi ni kan. Aku tak kan. Like my channel, so I think nak makan dekat Nippon Sushi. Dia baru je buka dekat area rumah saya ni, so nak try. Dia tak sesedap sushi ke apa ke, yang penting lagi murah. Okay, kalau korang tengok harga dia, paling mahal pun RM5.04. Kalau dekat sushi ni paling mahal RM6 lebih lah. Banyak gila menu dia, banyak gila. Yang ni sushi yang macam tak ada dekat sini. Yang ni korang kena order dekat sini lah. And dia ada crunchy salmon yang I suka makan dekat Zaman. Okay, banyak gila. Dia punya pilihan macam mi nasi-nasi pun banyak. Yang ni mi dia. Ni nasi dia. Banyak gila guys. Macam pening nak makan apa. Pastu ada dessert. Okay, nanti I nak order ni. Ah, sedapnya. So, ada sebab cubi sini sikit, nanti I letak subtitle. Okay. Okay, nak cuba makan. Yang ni yang udang dengan mentai punya sos. Kenapa dia tak semen type punya sos lah? Best kalau dia boleh cecah sos pun. Nak? Ya, nak try yang semen tu lah. Mentai sos tu dia rasa macam smoothie macam tu lah. Dia macam mencari di dalam mulut kan. Sedap kan? Texture dia. Salmon sedap. Lagi best daripada tu. Okay, yang ni apa? Dumpling. Shrimp dumpling. Okay. Yang order dia fry satu. Dia fry tau. Dia fry dumpling macam ni. Dia fry. Wah, betul tau. Sumpah. Pak, nasi dumpling pak. Kulitnya sangat crunchy. Dalamnya sangat lembut. Main blood. Sebab dia ada crunchy, dia ada sauce. Sebab yang ni pun senang kan, so tak boleh. So, I akan pakai coba sekarang. Yang tu crunchy tu lain kan? Kan? Apa?
Ini air nak yang udang punya. Bisa nak pakai. Tapi yang pakai sumbat semua. Okay, last sushi. Ayam ambil lagi yang salmon dan thai. Lagi sekali kah? Ya. Setelah dia nak tambah air. Nak. So guys, pizza tu I dah habis semua test. I ada 10 test, so dah habis semua macam burger. So boleh happy, bergembira. Cari semua final. For cica. Okay. Wafer, lepas tu dekat tengah-tengahnya ada ice cream. I nak chocolate, so I rasa chocolate tapi tak ada. So ni green tea, lagi satu sekejap. Lagi satu ni hojicha. Hojicha tu ada beradik pada green tea. Kalau salah, salah. Kalau salah, salah. Salah lah. Okay, let's try. Ini apa benda? Tapi ada lawan zaman punya, zaman punya. Oh my god, my blood. Zaman masih tak ada. Tapi yang coklat lah. Ini saya tak pernah pakai. Ini hojicha tu dalam mana? Warna waffle ice cream. Warna macam teh ais. Green tea, green tea. Hojicha ni lagi sedap daripada green tea. Guys, I dah habis makan yang dah dalam kereta pun. Sangat-sangat-sangat sedap. Okey, berbaloi. Harga pun murah. Lepas tu, pilihan dia banyak gila. Lagi banyak pada Sushi King daripada Zamai. Lepas tu, my friend cakap lagi sedap pada Sushi King. Okey lah, sebab dia banyak pilihan kan. Korang boleh try macam-macam. Sangat-sangat. Kalau korang nak try, nanti I bagi location dia dekat bawah. Korang boleh check. And yeah, I think that's it for my video. If you like this video, please give a big thumbs up. Kalau tak subscribe lagi, please do. Also turn notification bell. And I'll see you next time. Bye.